Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video kali ni kita ada peranti terbaik untuk 2020 dan juga awal tahun 2021. Tapi so sebenarnya buat lewat sikit sebab saya nak tengok rumusan untuk tahun 2020 macam mana. Kok-kok Kut lah ada phone dia potong tangkona kan. Ha tiba-tiba dia buat close spek yang padu ke mana nak tahu kan. Jadi sebelum kita mula jom kita roll dulu Intro Jadi untuk video kali ni kita ada kategori di bawah rm ringgit. Jadi saya akan pecahkan kepada tiga jenis. Mula-mula kita akan pergi di bawah rm ringgit, kemudian di bawah rm ringgit dan akhir sekali di bawah rm ringgit. Recommendation saya untuk setiap kategori ni saya boleh katakan saya hanya pilih yang mungkin dua atau tiga peranti je. Sebabnya lah tahun ni kalau untuk kelas bawah RM1,900 dan juga RM800 ni kalau tengok kan dia tak ada beza yang banyak pun. Sebenarnya saya sangat-sangat rindu lah kan Ha, kalau tengok pada tahun yang lepas Ataupun pada awal tahun 2020 lah kan Banyak peranti yang boleh bersaing Tetapi sampai hujung tahun 2020 ni Nampak gayanya dah macam persaingan dia agak kurang Sebab harga dia ada yang dah start jual mahal Ada yang bagi spek yang tak berapa best Nampak macam hujung tahun 2020 ni Agak mengecewakan sikit lah Untuk kelas bawah RM1000 ni Dan bila saya belik-belik lah kan Saya tengok macam tahun 2016 Rasanya peranti yang dijual tu Lagi berbaloi pada pada tahun 2020. Walaupun tak semua tapi kebanyakannya siapa yang dah beli pada tahun 2019 mungkin dia beli Realme 5 Pro ke apa-apa peranti kan. Nampak gaya macam dia masuk 2020 ni dia punya phone tu lagi powerful. Lagi orang kata boleh guna lagi. Boleh pergi jauh lagi. Jadi jangan risau untuk video kali ni saya dah filter yang terbaik untuk anda. Mana nak tahu kan awal tahun baru ni ingat nak pakai phone baru. Saya boleh suggestkan kat anda beberapa jenis phone. Jadi first kali saya akan bincangkan tentang di bawah harga RM1000 Yang mana peranti pertama yang saya akan pilih ialah Realme 6 Anda boleh beli Realme 6 dengan harga RM999 dekat Shopee Yang mana saya tengok dia jual dengan varian yang lebih besar 8GB RAM 128GB memory Dan apa yang saya tengok juga dekat Shopee ni ha, Realme ni selalulah dia buat promo untuk Realme 6 dia Kadang-kadang harga yang RM999 kan Jadi kenapa saya rekomen dekat anda Realme 6? Jawapan dia lah sekali dia ada 90Hz display 90Hz display ni saya boleh kata memang layan lah Sebab yelah kalau anda guna 60 tu Dia nampak macam phone biasa Bila ada 90 ni dia rasa lebih smooth Selain daripada tu juga pengisian yang ada kat sini ialah 30W Dan bagi saya agak berbaloi dan agak laju Dan paling best sekali dia punya chipset Chipset yang ada dekat Realme 6 ni Ialah Helio G90T Yang mana bagi saya Helio G90T memang powerful lah Tambah-tambah untuk game Cuma mungkin lah peranti ni dia agak panas sikit Kalau anda main game lama-lama kan tapi still lagi powerful dan prestasi dia memang mengagumkan kalau anda tak berminat dengan Realme 6 satu lagi pun yang saya katakan dia dah turun harga dulu dia RM1,099 tapi tahun ni dia RM999 peranti tersebut ialah Redmi Note 9 Pro haha -ha. apa yang best tentang Redmi Note 9 Pro ni ialah dia berbanding dengan Realme ya. Realme pakai MediaTek tapi yang ini dia pakai Snapdragon Snapdragon 720G bagi saya Snapdragon 720G pun agak powerful dan boleh mencabar Helio G90T walaupun agak ke belakang sikit tapi still lagi berbaloi lah sebab dia punya spek lebih kurang macam Redmi 6 dia ada bateri 5020 mAh kan kita ada 30W fast charging RAM dia mungkin kecil sikit berbanding dengan Redmi 6 yang mana dia ada 6GB RAM dengan 128GB memory je tapi kalau tengok dekat Redmi 6 tu kalau anda pergi kedai kan mungkin anda tak dapat lah dengan harga 999 anda dapat 8128 kalau kat kedai saya rasa mungkin anda dapat 4GB RAM 128GB memory lah kat kedai dia susah sikit turun harga jadi kalau anda peminat ah Ha, Snapdragon 720G Saya boleh katakan Redmi Note 9 Pro ni Antara yang terbaik untuk anda Prestasi antara Redmi Note 9 Pro Dan juga Redmi 6 dalam kategori ni Memang sangat-sangat sengit lah Saya boleh kata Jadi itu saja untuk kategori Bawah RM1000 Sekarang kita pergi pula Kategori di bawah RM900 Intro jadi, phone yang saya boleh recommend kat anda di bawah RM900 ialah Poco X3 NFC. Ya, kalau tengok video Wiser kan, peranti popular. Ha, Poco X3 NFC antara pilihan rakyat Malaysia lah. Saya boleh kata memang Poco X3 NFC ni memang cukup-cukup popular sebab dia lah dia bukan sebuah peranti yang cukup rasa. Anda nak apa? Bateri besar dia ada. Anda nak dia refresh rate tinggi pun dia ada. Anda nak dia punya chipset powerful pun dia ada juga. Apa lagi yang anda dapat kat Poco X3 NFC? anda dapat lagi stereo speaker mana-mana huh, my dan bateri dia pun agak besar iaitu 5160 yang mana memang bagi saya untuk dekat anugerah Vizor tu memang dia patut menang pun harga murah spek cantik dan semuanya boleh katakan memang perform dan saya boleh kata ini peranti yang terbaik lah anda nak beli di bawah harga RM900 pada siapa yang tak percaya diri dinobatkan sebagai peranti terbaik anda boleh tengok dekat channel Vizor MY di Youtube cuma apa yang kurang best tentang Poco X CNFC ni ialah ada punya RAM dan juga memori. RAM dia hanya 6GB dan memori dia hanyalah 64GB memori. Jadi benda ni kalau anda nak prestasi yang best dan anda tak mementingkan sangat tentang memori dia, saya boleh katakan Poco X NFC memang berbaloi. Untuk kategori di bawah RM800 ni Redmi Note 9S ni merupakan satu peranti yang powerful lah Cuma dia punya memori tu kecil sikit Kalau di bawah RM900 memori dia agak besar lah iaitu RM188 Tapi kalau di bawah RM800 anda boleh dapat 6GB RAM 64GB memori Perbezaan RM100 tapi bagi saya kalau anda mementingkan powerful dia ha, Dia punya power bila dia guna main game ataupun prestasi dia kan Saya rasa Redmi Note 9S ni memang berbaloi dengan harga dia Dan sebenarnya sebenarnya saya memang suka dengan prestasi Redmi Note 9S sebab bagi saya walaupun 720G kan dia mungkin bawah sikit berbanding Poco tadi tapi prestasi dia masih lagi mantap kan ha, walaupun RAM 6GB tapi masih lagi smooth nak kata bateri dia kecil pun tak juga. Bateri dia pun cukup besar kat sini. Jadi bagi saya kan, kalau anda mementingkan memori, anda ambil je Redmi Note 9S. Kalau anda nak tengok video review saya ada sediakan dekat channel saya, anda pergi kat channel saya dan anda type Redmi Note 9S. Dan sebenarnya pada tahun 2020, dia agak susah untuk di bawah harga RM800 ni nak dapat sebuah peranti dengan prosesor ataupun chipset yang powerful. Sebab kalau tengok pada tahun ni, Snapdragon 662 ni antara yang popular lah tahun ni kan. Dia dijual dengan bawah RM1,000 jugalah yang mana bagi saya bila tengok daripada segi siri 6 dan juga siri 7 ni beza dia memang sangat banyak sangat ketara prestasi dia memang boleh rasa lah siri 6 prestasi dia memang bawah sikit lah prestasi siri 7 memang ngam habis asalnya Realme 6i ni ditawarkan dengan harga RM899 tapi dekat ujung tahun ni Realme dah bawa turut lah dia punya harga iaitu dia jual dengan RM799 anda dapat 4GB RAM 128GB memory anda dapat sebuah peranti dengan design yang agak pelik design dia nampak macam pokok buluh kan yang saya pernah review sebelum ni lah anda boleh tengok kat channel saya dan benda yang paling best kat sini ialah dia menggunakan chipset Hilo G80 Ha, powerful loh dia punya chipset tu berbanding dengan Snapdragon 662 saya rasa G80 ni lagi atas kan lagi best so bila dia bagi chipset macam tu memori yang besar 108GB memori dan juga bateri dia agak tahan lama juga tak silap saya lah bateri dia 5000mAh dengan penyiasan pantas 18W ok lah kan so dengan harga ni kalau anda mementingkan storage berbanding dengan prestasi saya boleh katakan ha Realme 6i lah tapi prestasi dia still lagi powerful lah Helio G80 ni bukan kaleng-kaleng jugalah untuk dia punya harga tu jadi itu saja untuk kategori di bawah RM1000 di bawah RM900 dan juga di bawah RM800 ha saya tak boleh nak bagi rekomen kat pelbagai jenis peranti sangat sebab yang paling powerful ni saya tengok dekat listing saya memang susah lah saya dah filter baik punya kat sini harapan saya untuk tahun 2021 ni lah banyak lagi phone yang boleh bersaing lah dengan harga macam ni Biasalah kita rakyat marhin kan Orang-orang macam kita ni kita mencari sebuah peranti yang agak powerful Tapi at the same time dia punya harga tu agak balance tau Dia tak adalah sampai harga sangat tinggi menggunung tu Orang-orang kita dengar macam Redmi Note 10 kan Nak guna Dimensity 800 tu lah macam-macam lah kan Kalau itu jadi kenyataan saya rasa memang berubah habis ha Untuk kategori mid-range pada tahun 2021 Apapun jangan lupa pula untuk tonton peranti terbaik di bawah harga 7 RM100 dekat channel saya. Ha untuk tahun 2020 dan juga awal tahun 2021. Jadi apa pendapat anda tentang listing saya pada tahun ni? Adakah anda rasa dia agak berbaloi dengan listing yang saya nyatakan ataupun anda rasa ada yang lebih baik berbanding dengan apa yang saya listkan kat sini? Apa kata anda komen kat bahagian di bawah. Dan macam lah jangan lupa like, subscribe dan yang paling penting sekali share kat kawan-kawan anda supaya kawan-kawan anda tahu mana parts yang terbaik patut diorang beli. Terima kasih. Jumpa lagi.